sabi niya, "Ami kiri, abu kiri da kong rungong dorong ke, he, gatong na he, rungong dorong na, kapa ka." Rungong team nak kelakang dia baru nak he, tahu mulai bang. Betul yang tak kuat ramsar. Oh!
ก็ลูกกะกินเนี่ยกินตรงนั้นก็จริงครับฮัลโหลอีกไอ้เนี่ยมีปอนด์อยู่ดิดู Competition ini, bari apa na kerjanya, adun adu langka, delok, orang 28 to 2018 dengan log program mereka payung 7 a.m. to 8 a.m. breakfast, 8 a.m. to 9 a.m. gathering, orang bodoh mui bani takam bodoh mui, delok 9 a.m. to 9:30 reception of chief guest and guest of honor, delok 9:30 to 11. Mega tapu, roro mega tapu, gaya kuda. Hilok mengulu anjung ko, tarik malo galang kau mengulu luto roro kau kampai ado itu oleh. Kila. Superior yana, takam em Kenya ne, dalam lega aike atau lenhe ane, bulu, mula paglola, he iya em lelengkan hidung, lalangkan. Thank you.
he warning binam tanma inem mengala yangola wotum la latu la ujan la hupa patta